Jika saya bertanya kepada anda, apakah organ yang paling penting di dalam badan anda? Apakah perkara pertama yang anda fikirkan? Jantung anda? Otak anda? Baru-baru anda? Walaupun semua organ ini adalah sangat penting, anda mungkin tidak tahu bahawa hati anda adalah tanpa ragu-ragu lagi organ terpenting di dalam tubuh badan manusia. Walaupun saya sudah sekian lama berjumpa dengan doktor untuk merawat jangkitan HIV saya, saya tidak begitu peka terhadap kepentingan hati sampailah saya mendapat tahu bahawa saya mempunyai jangkitan hepatitis C. cerita dengan kau Zaki. Kami dah lama tak nampak kau. Semua okey ke? Kau pun dah lama tak datang main sepak takraw. Ya, aku ada beberapa perkara penting hendak dikongsi di sini. Baru-baru ini doktor HIV aku baru memberitahu aku bahawa aku menghidapi penyakit hepatitis C. Doktor kata hepatitis C ini adalah jangkitan pada hati aku yang boleh menyebabkan kerosakan serius pada kesihatan aku. Hepatitis C, hmm. Aku tak pernah dengar pula. Apa tu? Ya. Yeah. Dan apa kaitan hepatitis C dengan hati? Oh, Zaki. Aku sangat sempati dengan perkara ni. Kau kau okey kan? Terima kasih, Kat. Aku tahu kamu semua mengambil berat tentang aku. Aku telah pun berbincang dengan doktor bah dan aku telah lakukan sedikit kajian untuk mengetahui lebih lanjut per tentang perkara ini. Mandangkan kamu semua adalah teman rapat aku Aku pun mahu berkongsi tentang Hepatitis C Dan aku juga ingin berkongsi dengan kamu tentang apa yang telah aku belajar Tapi sebelum itu, adakah kamu tahu apa hati itu sebenarnya? Dan kepentingan hati di dalam tubuh badan kita? Tak banyak, tapi kami nak tahu lebih banyak Ya, ya, tolong beritahu kepada kami lebih lanjut tentang hati Hati ini kawan-kawan adalah organ dalaman yang terbesar di dalam badan kita. Kedudukannya adalah di sini, di sebelah kanan perut di bawah tulang rusuk. Terdapat banyak fungsinya untuk membantu kita terus hidup dan sihat. Hati membersihkan darah kita dengan mengeluarkan toksin. Ia menukarkan makanan kepada tenaga dan membantu kita dengan pembekuan darah yang dapat menghentikan pendarahan kita sekiranya kita terluka. Walaupun aku ada mengambil ubat untuk jangkitan HIV, aku tidak pernah tahu pun yang hati adalah organ yang memproses ubatan untuk badan aku untuk membantu ia menjalankan tugasnya. Wow, aku tak pernah tahu perkara ini. Aku bersyukur ada hati untuk tolong aku teruskan hidupan dan kekal sihat. Jadi apa kaitan hepatitis dengan hati? Hepatitis bermaksud pembengkakan dan radang pada hati. Ini adalah reaksi semula jadi badan terhadap kecederaan atau jangkitan. Contohnya hepatitis boleh disebabkan oleh jangkitan, contohnya virus hepatitis C atau dengan mengambil terlalu banyak alkohol. Sesetengah ubat-ubatan juga boleh menyebabkan hepatitis. Apabila hepatitis itu disebabkan oleh virus, ia dipanggil viral hepatitis. Virus-virus yang menyebabkan hepatitis termasuklah virus hepatitis A, B, C, D dan E. Hepatitis A dipendahkan melalui makanan dan air yang tercemar. Ia selalunya bukanlah jangkitan yang berbahaya dan terdapat vaksin yang kita boleh dapatkan untuk mencegahnya. Hepatitis B dipindahkan menerusi darah yang sudah dijangkiti, melalui seks dan perkongsian jarum. Ia juga boleh dipindahkan daripada ibu yang telah dijangkiti kepada bayinya. Hepatitis B boleh menjadi agak serius tetapi terdapat vaksin yang boleh mencegahnya. Hepatitis D dan E adalah tidak umum seperti hepatitis lain tetapi tidak ada vaksin menentangnya. Aku telah didiagnos dengan hepatitis C. Aku terkejut apabila mengetahui yang sekitar 130 hingga 180 juta orang di seluruh dunia dijangkiti dengan hepatitis C. Aku yakin kamu semua pun tidak tahu mengetahui hal itu. Tak tahu langsung. Ada vaksin tak untuk hepatitis C? Malangnya tiada. Tidak ada vaksin untuk hepatitis C. Kau tahu tak macam manakah dijangkiti hepatitis C? Kau rasa cara jaga kita sama ke macam HIV? Ya, yeah, itu adalah soalan yang bagus, Kat. Itu adalah soalan yang pertama aku tanyakan kepada doktor apabila aku diberitahu yang aku juga menghidapi penyakit hepatitis C. Doktor aku kata hepatitis C ini dipindahkan melalui darah Contohnya, pendedahan kepada darah dan produk-produk darah yang sudah dicemari dengan hepatitis C sekiranya ujian darah tidak dilakukan terlebih dahulu. Perkongsian peralatan untuk suntikan dadah seperti heroin. Proses tatu dan tindik yang tidak bersih. Penggunaan semula alatan medical yang tidak bersih. Contohnya, apabila kita mendapat suntikan ubat-ubatan dengan menggunakan jarum suntikan yang pernah digunakan ke atas orang lain sebelum itu. Konsian pisau cukur yang mungkin terdapat titisan darah. Melakukan hubungan seks tanpa perlindungan dan daripada ibu kepada bayinya semasa kehamilan ataupun bersalin. Jadi, ia sama saja macam HIV kan? Ya, sama saja. Tetapi risiko mendapat hepatitis C menerusi seks tanpa perlindungan adalah lebih rendah daripada mendapat HIV. Di dalam kes aku, aku tidak pasti sama ada aku mendapatnya serentak aku mendapat HIV ataupun tidak. Aku juga tidak tahu cara aku mendapatkannya. Doktor aku kata bagaimana aku mendapat hepatitis C adalah tidak penting. Yang penting adalah Berapa lama ia sudah berada di dalam badan aku dan sejauh manakah ia telah merosakkan hati aku? Dan macam mana sebenarnya hepatitis C memberi kesan ke atas hati? Bolehkah ia memberi kecederaan yang serius? Apabila virus hepatitis C memasuki badan kita, ia dibawa ke hati kita menerusi darah. Ia akan melakukan penggandaan di dalam hati dan akan menyebabkan pembengkakan. Sel hati akan kemudiannya mati dan dari masa ke semasa parut akan terbentuk sesuatu yang dipanggil oleh doktor sebagai fibrosis. Terdapat empat peringkat fibrosis. F1, fibrosis minima. F2, fibrosis sederhana. F3, fibrosis serius. Dan F4, sesuatu yang dipanggil serosis. Apabila ia mencapai peringkat serosis, ini bermakna terdapat banyak sel yang sudah mati dan parut sudah terbentuk pada hati. Hal ini boleh menyebabkan hati berhenti berfungsi. Ini dipanggil kegagalan hati dan boleh membawa maut. Semua ni buat aku risau. Aku pernah menjalankan pemindahan darah beberapa tahun yang lepas macam mana aku nak buat pemeriksaan hepatitis C? Aku pun. Aku pernah buat beberapa tatu dan tindikan. Aku pun takut ni. Wow, bertenang Max Tang Cat. Mari bertanya kepada Zaki tentang perkara ni dulu. Zaki, kau ada apa-apa tanda atau simptom ke? Kau pernah rasa sakit? Sebenarnya orang yang sudah lama dijangkiti hepatitis C jarang sekali merasa sakit, melainkan jika lau hati mereka benar-benar telah rosak. Oleh itu sangatlah penting bagi kita untuk melakukan pemeriksaan awal. Aku sendiri tidak pernah mengalami apa-apa simptom major kecuali kadang-kala aku merasa letih. Aku pun baru mendapat tahu tentang jangkitan hepatitis C setelah beberapa ujian darah yang aku lakukan di klinik HIV didapati tidak normal. Doktor aku pun men menyuruh aku melakukan ujian hepatitis C. Melakukan ujian darah untuk hepatitis C adalah satu-satunya cara untuk mengetahui kita ada jangkitan itu ataupun tidak. Hei, baru aku ingat. Aku pernah terlihat satu iklan hari itu yang berkata tentang saya cintakan hati saya. Iklan itu menggalakkan orang ramai supaya membuat pemeriksaan hepatitis C. Terdapat tiga ujian berbeza untuk mendiagnos jangkitan hepatitis C. Yang pertama adalah ujian antibodi hepatitis C. Sekiranya seseorang dijangkiti hepatitis C, badan akan membentuk antibodi untuk melawan virus tersebut. Antibodi ini boleh dikesan dengan menggunakan ujian darah. Ujian ini adalah ujian pertama yang doktor lakukan ke atas aku untuk mengetahui aku ada hepatitis C ataupun tidak. Tetapi ujian antibodi yang positif hanya menunjukkan yang seseorang itu pernah mendapat jangkitan sebelum ini. Doktor aku kata yang seorang daripada setiap 4 orang yang mendapat jangkitan hepatitis C akan berjaya menghapuskan virus ini dengan sendirinya dalam tempoh 2 hingga 6 bulan selepas dijangkiti virus tersebut. Ujian antibodi akan kekal positif seumur hidup tidak kira sama ada virus itu sudah terhapus dengan sendirinya ataupun tidak. Oleh itu, pesakit yang ujian antibodinya adalah positif memerlukan sebuah ujian lagi bagi mengetahui sama ada mereka masih lagi mempunyai jangkitan tersebut ataupun tidak. Ujian beban virus hepatitis C boleh mengesan dan mengira berapa banyak virus yang ada di dalam darah. Sekiranya ujian beban virus ini adalah negatif, ini bermaksud seseorang itu sudah tidak ada lagi jangkitan itu. Doktor aku ada meminta aku untuk membuat ujian beban virus hepatitis C. Keputusan ujian itu adalah positif dan ini bermaksud aku memang ada jangkitan hepatitis C yang kronik. Ujian ketiga yang boleh dilakukan adalah ujian genotip. Ujian ini dapat mengesan jenis virus hepatitis C yang kita ada. Aku mendapat tahu terdapat enam jenis hepatitis C yang dipanggil genotip 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Perbezaan utama adalah sesetengah jenis genotip lebih senang dirawat berbanding genotip yang lain. Contohnya, genotipe 2 dan 3 lebih senang dirawat berbanding genotipe 1, 4 dan 6. Aku masih lagi tidak tahu jenis genotipe aku. Tetapi, adakah ini bermaksud ada semua orang yang tidak berjaya menghapuskan virus ini dengan sendiri akan membentuk fibrosis atau klerosis dan akhirnya mati? Tidak. Aku dapat tahu yang jangkitan hepatitis C boleh berlaku seperti ini. Jika kita ambil 100 orang yang ada jangkitan hepatitis C, lebih kurang 30 orang yang tidak akan membentuk masalah hati, tetapi mereka masih lagi boleh menjangkiti orang lain sekiranya terdapat sentuhan darah. 70 orang yang selebihnya itu akan membentuk kerosakan pada hati, tetapi mereka mungkin tidak akan menunjukkan simptom. Kalau ada simptom pun, simptom yang ada itu cuma simptom ringan seperti keletihan atau sakit-sakit pada bahagian perut. Setelah kira-kira 20 tahun kemudian, 10 atau 15 orang daripada jumlah ini akan membentuk serosis dan 5 hingga 7 orang akan membentuk kegagalan hati atau kanser hati. Jadi, tidak semua orang yang ada hepatitis C akan mengalami masalah dengan hati, tetapi risikonya agak tinggi. Jadi, bagaimana kau dan orang lain yang ada hepatitis C boleh dapat tahu sejauh mana kerosakan yang dah berlaku kepada hati? Itu adalah soalan yang sangat penting, hai. Pertama sekali terdapat ujian darah yang boleh memaklumkan kepada kita sekiranya ada berlaku pembengkakan pada hati. Ujian-ujian ini dipanggil ujian AST dan ALT. Ujian ALT aku menunjukkan bacaan yang lebih tinggi dari normal dan dari sinilah doktor aku mahu memeriksa aku sama ada aku ada hepatitis C ataupun tidak. Kemudian terdapat ujian-ujian spesifik yang boleh mengesan fibrosis hati. Yang pertama dikenali sebagai fibroscan. Ini adalah sejenis alatan ultrasound yang boleh menentukan ketegangan hati kita dan dengan cara ini kita dapat mengesan berapa banyak fibrosis yang ada. Ini adalah ujian yang mudah tetapi ia mungkin tidak berjaya dalam 5 hingga 10% pesakit. Doktor aku kata aku perlu lakukan fibroscan tidak lama lagi. Satu lagi cara untuk mengesan fibrosis adalah dengan cara mengeluarkan secebis kecil hati daripada badan dengan jarum khas untuk dilihat di bawah mikroskop. Cara ini dipanggil sebagai biopsi. Tapi nanti dulu. Apa tujuan kita buat semua pemeriksaan ini? Aku rele, lebih rela tak tahu yang aku ni ada hepatitis C daripada aku akhirnya hidup dalam kekatukan. Tapi hai, hepatitis C ini ada rawatannya. Doktor aku beritahu yang ia boleh disembuhkan di dalam kebanyakan kes. Aku merasa lega apabila mengetahui tentang perkara ini. Doktor aku mengatakan rawatan untuk hepatitis C merupakan gabungan ubatan yang dipanggil pegylated interferon dan ribavirin yang akan diberi antara 6 hingga 12 bulan. Sama ada kita perlukan rawatan ataupun tidak, bergantung kepada sama ada hati kita sudah membentuk fibrosis ataupun tidak. Doktor ada mengatakan yang hepatitis C boleh disembuhkan di kalangan 30 hingga 90% orang yang memulakan rawatan bergantung kepada beberapa faktor. Doktor aku ada juga mengatakan bahawa rawatan boleh menjadi sangat rumit dan boleh menyebabkan kesan-kesan sampingan seperti kemurungan, anemia, keletihan. Tetapi kalau aku memerlukan rawatan dan rawatan itu boleh menyembuhkan jangkitan hepatitis C aku, aku bersedia untuk mencubanya. Kita tidak boleh hidup tanpa hati kita. Ada tak situasi-situasi di mana orang yang tidak boleh terima rawatan sebab ada masalah lain dengan kesihatan mereka? Ya, ada. Kalau aku memerlukan rawatan, doktor memberitahu aku yang kita perlu melakukan beberapa ujian lain bagi memastikan aku tidak ada kondisi-kondisi seperti anemia atau kurang darah merah yang boleh mengganggu rawatan hepatitis C. Dan Kat, doktor ada beri amaran yang wanita mengandung tidak boleh sama sekali mendapatkan rawatan sebab ini boleh memudaratkan bayi mereka. Terima kasih sebab jelaskan semua ini. Apa yang doktor dah sarankan kau buat selepas ni? Aku perlu jalankan fibroscan terlebih dahulu bagi mengetahui aku memerlukan rawatan sekarang ataupun tidak. Dan mungkin aku akan menjalani ujian ginotik tetapi sama ada aku akan memulakan rawatan ataupun tidak terdapat beberapa perkara yang dinasihatkan untuk menjaga hati aku. Perkara paling penting adalah untuk mengelakkan daripada mengambil terlalu banyak alkohol. Meminum alkohol terutama sekali dalam kuantiti yang banyak boleh menyebabkan pembengkakan pada hati dan ini akan menyebabkan jangkitan hepatitis C menjadi lebih teruk. Satu lagi yang perlu dielakkan adalah mengambil ubat-ubatan yang boleh merosakkan hati aku. Aku perlu menilai semua ubatan yang aku hendak ambil dengan doktor aku dengan memastikan ubat itu okey. Ini termasuklah ubat herba dan vitamin. Menjauhi rokok, mengekalkan cara hidup yang sihat dengan diet yang seimbang, senaman yang kerap juga penting. Aku nak minta maaf kalau aku nak tanya satu soalan yang bersifat mementingkan diri sendiri, tapi adakah kami perlu berhati-hati apabila lepak dengan kau untuk elak mendapat hepatitis C? Tak ada masalah Max, aku gembira engkau tanya. Aku pun tanya soalan yang sama juga sebab aku tidak mahu keluarga dan kawan-kawan aku berisiko untuk mendapatnya. Berita baik adalah hepatitis C tidak boleh dipindahkan menerusi hubungan sosial. Jadi ia adalah selamat kalau kita hendak bersentuhan, berpelukan dan berciuman antara ahli keluarga dan kawan-kawan dan juga berkongsi cawan dan pinggan. Tetapi hepatitis C boleh dipindahkan menerusi pelbagai cara seperti yang aku dah terangkan kepada engkau tadi. Terdapat juga kes-kes di mana orang berdijangkiti hepatitis C buat kali kedua dengan jenis hepatitis C yang berbeza. Ada juga kes di mana mereka dijangkiti semula selepas tamat rawatan. Jadi menjauhi ke semua cara hepatitis C dapat dipindahkan adalah sangat penting. Kehidupan ini adalah sangat penting. Begitu juga dengan hati kita. Aku ingin sangat mengetahui sama ada aku memerlukan rawatan hepatitis C dan sama ada aku boleh menjalankan rawatan itu dengan selamat. Aku rasa sangat sedih apabila mengetahui yang aku menghidap HIV beberapa tahun yang lepas. Tetapi selepas aku memulakan rawatan antiretroviral, HIV aku dapat dikawal. Aku sangat cintakan kehidupan aku, sampaikan aku rasa aku tidak boleh biarkan hepatitis C merosakkan hati aku sekarang. Ada rawatan yang boleh sembuhkan aku? Hati saya memberikan kehidupan kepada saya dan saya cintakan hati saya. Ya, saya cintakan hati saya.